Bertemu lagi kita dalam program Sains PAPP. Hari ni abang nak buat satu eksperimen yang bernama lawa. Inilah bahan-bahan yang kita perlukan, ya adik. Ia merupakan bahan kita. Pertama, sediakan gelas dan tuang air mengikut nisbah yang ditentukan. Dan seterusnya kita juga tuangkan baking soda secukup yang perlu. Dan tunggu hingga ia larut ya dengan air. Adik-adik boleh nampak kan? Dia semakin larut dalam air ya, ke bawah permukaan air tersebut ya. Dan seterusnya kita ambil minyak. Minyak masak pun boleh dik, minyak masak biasa pun boleh. Kita tuang atas permukaan air ya. Kita tuang sampai penuh no. Okey. Kita nampak tak layer dia? Ada layer minyak, ada layer air dengan baking soda. Okey. Tu abang tunjukkan air, minyak kan, ada 3 layer. So after tu kita sediakan satu gelas kosong. Kita tambah cuka. Cuka tu tak perlu tuang banyak sangat dik, just sikit pun sudah. Okey. Adik tengok macam mana abang buat. Okey, dan kita juga tambah sikit color ya, coloring masakan. Color tu suka adik lah. Adik nak pilih mana? Abang tuang sikit. Ya, coloring ni. Okey, seperti yang ada abang tunjuk tu, kita campur air dengan cuka dan kita tuang dalam yang gelas minyak tersebut. Berbiuh dah because ada baking soda kan. Okey. Kita tunggu sekejap. Patutnya adik kena tutup lampu. Baru boleh nampak lawa dia tu. Okey, abang dah tutup lampu dan abang guna torchlight untuk nak tunjukkan hasil dia untuk adik-adik semua. Nampak tak adik semua tu, lawa dia tu? Cantik tak lawa dia tu? Color dia tu ikut keperluan adik lah. Adik nak guna color apa, adik boleh guna color tu. Macam abang suka hijau, so abang ambil warna hijau. Dan saya ingin menasihatkan juga setiap eksperimen yang kita buat tu, kalau boleh kita buatlah di bawah pengawasan orang tua kita, no? Our parents, okay?